Coklat thumbprint cookies inti salted caramel. Mula buat. Setengah cawan butter, 2/3 cawan gula halus, kita whiskkan sehingga dia fluffy. Sebiji kuning telur, sedikit garam, esen vanila, santan S&P tanpa kolesterol ni 2 sudu besar. Whiskkan sehingga sebati, secawan tepung gandum, 1/3 cawan serbuk koko, ayakkan. Kaup balik sehingga menjadi dough macam ni, simpan di peti sejuk sejam. Sebiji putih telur kita whiskkan sehingga berbuih. Bulat-bulatkan dough, celup di dalam putih telur, golek-golekkan di dalam badam. Tekan dough dengan ibu jari untuk buat lekuk untuk letak inti nanti. Itu sebab namanya thumbprint. Bakar 20 minit, suhu 180. Keluar je dari oven, terus tekan lekuk tu perlahan. Masukkan Kerra coconut spread salted caramel ni ke dalam piping bag, kemudian kita pipingkan intinya. Buat sampai habis, dah siap. Benar nak cakap, memang sedap kuih thumbprint ni. Tapi koma jangan senang-senang nak bagi thumbprint kat orang. Nanti tak pasal-pasal kena tanggung hutang orang.